Saya bagi pihak semua tetamu yang hadir pada malam ini dan juga bagi pihak diri saya berasa begitu teruja dengan lautan manusia yang begitu ramai yang dapat berhimpun dalam majlis kita pada malam ini. Saya dapat melihat bagaimana kemah di depan saya ini penuh dengan para hadirin dan hadirat. Belah kiri pun penuh. Buah kanan, belah kanan pun penuh. Jalan nak masuk tadi pun penuh. Bererti perhimpunan di Pasir Salak ini mencapai kejayaan yang luar biasa. Pada sebelah petang tadi, saya telah meresmikan pusat pembangunan transformasi luar bandar ataupun RTC di Gopeng, di mana saya melihat dalam majlis itu ramai yang hadir dan mereka taksikan bahawa kehadiran pada petang tadi telah melebihi 70,000. Justru itu kalau pada malam ini kita ada 50,000 yang hadir, berarti bahawa dalam satu hari saja lawatan saya ke negeri Perak ini, kita telah berjaya menghimpunkan 120,000 rakyat negeri Perak dan juga dari negeri-negeri yang lain yang menggambarkan satu sambutan yang cukup luar biasa pada kali ini. Saya tidak tahu bagaimana kita nak buat kesimpulan kalau begini ramai, tengok sambutan muka yang ceria, tengok pada cara orang bersalaman hingga yang salam tu genggamannya macam luar biasa sikit. Bila dia salam pun dia enjut lebih. Saya kira bumi Pasir Salak akan terus menjadi milik Barisan Nasional kita. Saya juga merasakan bahawa berdasarkan pada keriangan Yang Amat Berhormat Dato' Sri Zamri yang kelihatan mukanya pun lebih ceria, maka dia pun rasa-rasa dia dapat tentukan Perak ini dalam tangan Barisan Nasional, insyaAllah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pada malam ini sebelum saya bertolak ke tapak ini, saya telah berdepan dengan satu dilema yang kecil. Mungkin dilema itu
dianggap kecil tapi maknanya amat besar. Mungkin tuan-tuan dan puan-puan nak tanya apa dilema yang dihadapi oleh saya. Dilema yang saya hadapi ialah kerana Datuk Tajuddin sebagai penganjur majlis ini telah membekalkan pada saya 2 lai baju untuk saya pakai malam ini. 1 lai bila saya buka almari tadi, saya tengok baju Velcro. Memanglah patut majlis ini kalau saya pakai baju Velcro. Bila saya tengok satu lagi baju, baju biru, baju Barisan Nasional. Kalau saya pakai baju Barisan Nasional pun patut. Hak mana satu yang saya nak pakai? Tak boleh nak pakai dua-dua. Kalau pakai 2 lai baju nanti orang kata Dana Menteri ini kepala dia tak betul lah. Kalau saya nak pakai baju Velcro, ada asasnya. Kalau saya nak pakai baju Barisan Nasional pun ada asasnya. Yang penting ialah apa rasionalnya. Saya nak pilih mana satu. Saya fikir punya fikir, akhirnya saya buat keputusan bahawa saya amat wajar memakai baju biru, baju Barisan Nasional. Sebab dan rasional saya pakai baju Barisan Nasional ialah bahawa majlis kita ini merupakan perhimpunan bersama rakyat. Dan sebab yang kedua kerana Velcro yang ditubuhkan pada tahun 1966 adalah hasil daripada perjuangan, hasil keputusan yang dibuat oleh pimpinan perikatan pada masa itu, iaitu Allahyarham ayahanda saya yang telah menubuhkan Velcro pada tahun 1966. Oleh itu, Velcro tidak boleh dipisahkan dengan perjuangan kita atas nama Perikatan dan Barisan Nasional. Dan Velcro sebagai sebuah badan telah berjaya membawa perubahan yang besar kepada masyarakat luar bandar kita. Kalaulah dalam tahun 60-an kadar kemiskinan negara kita melebihi 60%, 89% daripada masyarakat kita tinggal di luar bandar. Tetapi hari ini, berkat daripada usaha kita yang gigih oleh Velcro, oleh Felda, oleh Rusda, oleh Mada, Kejora, Keseda dan lain-lain lagi agensi seperti MARA dan sebagainya, kadar kemiskinan kita telah menurun hinggalah kepada 3.6% hari ini. Inilah satu kejayaan yang luar biasa kerana di kebanyakan negara yang sedang membangun, kita melihat bandar utama mereka lah yang paling maju. Tetapi kawasan-kawasan luar bandar tidak banyak
melihat pada perubahan dan kemajuan. Alhamdulillah, di Malaysia ini keadaannya banyak berubah. Tadi dalam bas rakyat yang Yang Amat Berhormat Menteri Besar pilih untuk saya menaiki tadi, saya telah bersembang dengan Tan Sri Ramlingah Talib yang telah membesar di kawasan ini dalam tahun 50-an. Tan Sri Ramli kata pada tahun 50-an tak ada jalan, tak ada api, tak ada bekalan air. Cuma yang ada ialah perhubungan melalui sampan dan bot kecil pada masa itu. Itu pada keadaan 50-an. Hari ini saya melihat banyak perubahan pada kawasan Pasir Salak. Saya melihat Pasir Salak berpotensi besar. Sebelah petang tadi, saya dapat rasa sebentar singgah di Pasir Salak Resort, jumpa dengan veteran-veteran UMNO. Rupanya di Pasir Salak ni ada juga resortnya. Dan saya melihat ada juga pusat-pusat latihan. Dan sementara tadi ada projek perumahan generasi kedua yang sedang diusahakan oleh Felcra. Dan inilah sebabnya kalau Datuk Tajuddin sebut tadi, kawasan Parlimen Pasir Salak ini dan dua dunia tak pernah kalah dalam sejarah. Maka saya yakinlah apa yang Datuk Tajuddin kata itu, insya-Allah kita akan buktikan dalam masa pilihan raya yang akan datang. Perubahan pada kawasan luar bandar tidak boleh terhenti setakat ini. Zaman Allahyarham Tun Razak dengan rancangan buku merahnya, di mana Allahyarham berjalan hulu kilir, waktu itu perhubungan amat sukar, tapi dalam setahun beribu-ribu batu dia telah berjalan untuk berjumpa dengan masyarakat luar bandar. Saya kira sebagai pewaris dan pemimpin-pemimpin yang terkemudian, kita mesti lengkapkan agenda pembangunan luar bandar. Kita tidak boleh setakat apa yang kita warisi itu, itulah saja yang kita anggap seolah sudah selesai kerja kita. Salah satu daripada perkara yang saya lakukan apabila dilantik sebagai Perdana Menteri hampir 3 tahun yang lalu, bila kita mengubah pelan transformasi kerajaan, salah satu yang kita utamakan ialah bekalan kemudahan asas luar bandar mesti kita lengkapkan dan perlu kita sediakan peruntukan yang mencukupi. Saya telah bincang dengan Datuk Seri Syafie Haji Abdal sebagai menterinya yang hadir bersama-sama dengan kita. Saya lantik menteri dari sempurna Sabah kerana saya ingin melihat Sabah membangun sederap sama-sama dengan Semenanjung. Saya ingin melihat
Mereka yang ketinggalan dari kemudahan asas di Sabah Sarawak diperjuangkan. Dan saya beritahu juga, jangan lupa di Semenanjung ini, pastikan dalam masa 2 tahun semua kawasan luar bandar di sini dapat bekalan api, bekalan air, jalan, rumah untuk orang miskin. InsyaAllah agenda ini kita akan teruskan dan kita akan mantapkan lagi perjuangan kita untuk masyarakat desa dan masyarakat luar bandar. Malah kita tidak akan lakukan apa saja dalam bentuk kemudahan asas saja. Kalau kita sediakan kemudahan asas saja tetapi kita tidak melihat pada pendapatan, kita tidak mereka idea-idea yang bernas dan kreatif, maka kawasan luar bandar tidak akan berlaku transformasi yang besar kepada kawasan luar bandar. Sebab itulah kita telah melancarkan Rural Transformation Program, yakni program transformasi luar bandar, dan detik permulaannya ialah pelancaran RTC Gopeng Perak ini, mencatat sejarah sebagai fasa pelengkap pada pembangunan luar bandar kita. InsyaAllah melalui cara seperti ini, kita akan melonjakkan lagi pendapatan masyarakat luar bandar kita. Kita kena fikir nilai tambah. Kita kena fikir kemasukan teknologi baru. Kita kena fikir bagaimana kita boleh memperluaskan lagi kemudahan-kemudahan perniagaan untuk masyarakat luar bandar. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, malam ini kita melihat pada peranan Felcra pula. Dan saya berbangga bahawa pencapaian dividen Felcra mencatat rekod pada tahun sudah, keuntungan sebanyak 912 juta pada tahun sudah, sebagai jumlah yang dikumpulkan sebagai dividen, adalah satu pencapaian yang sangat baik. Dengan cara seperti ini, kita melihat badan-badan kita mampu untuk memberi kesan yang positif kepada usaha kita membuat perubahan dan transformasi kepada kawasan luar bandar. Kalaulah badan-badan seperti Felcra, Felda dan Risda ini dan badan-badan lain kita satukan usaha kepada satu matlamat, saya percaya kesan yang akan dicapai itu insya-Allah akan sampai ke tahap yang jauh lebih besar lagi. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya juga ambil kira bahawa Felcra ingin melancarkan pelaburannya dengan dana sebanyak 100 juta. Badan seperti Felda sudah pun mempelbagaikan sumbernya sehinggakan Felda akan disenaraikan tidak lama lagi, dan kerajaan telah janjikan durian runtuh kepada para penoka. Kita tidak takut pada tomahan daripada pembangkang, sebab pembangkang akan cari jalan untuk mempelekehkan sebarang usaha yang kita lakukan. Kita ambil contoh, saya tak heranlah kalau majlis kita hari ini pun nak dipertikaikan seperti mana kata Datuk Tajuddin tadi. Kalau Felda yang ada aset berbilion-bilion dan ada saham
yang disenaraikan berbilion-bilion dalam tangannya, nak dituduh, nak diperkatakan sebagai badan yang bankrupt, tak heran tuduhan-tuduhan lain akan dilemparkan oleh mereka. Tetapi saya percaya, tuan-tuan dan puan-puan, yang penting ialah kebenaran juga akan muncul. Yang benar akan menewaskan yang batil, sama ada cepat ataupun lambat. Tetapi yang hak dan benar tetap akan mengatasi yang batil dan yang palsu. Saya tak payah melanjutkan ucapan saya kerana masa sudah pun lewat malam ini. Saya tertarik hati pada huraian sejarah hubungan saya dengan Datuk Tajuddin. Dia telah memberi sedikit history ataupun sejarah daripada masa 82. Ya, saya masih ingat lagi. Dia datang jumpa saya di rumah saya, kediaman resmi sebagai Menteri Besar. Dia suruh saya bertanding Ketua Pemuda masa itu. Tapi saya rasakan saya belum bersedia lagi pada masa itu. Jadi Datuk Tajuddin telah mengambil keputusan untuk menyokong Datuk Seri Anwar pada masa itu, menjadi penyokong tegarnya pada masa itu. Jadi hari ini bila saya dengar ucapan Datuk Seri Tajuddin, Datuk Tajuddin tadi, yang mengatakan bahawa selamat tinggal pada Anwar Ibrahim selama-lamanya, maka itu satu lagi lah pemimpin yang dulu percaya pada beliau, hari ini sudah meninggalkan beliau selama-lamanya. Bukan saja Datuk Tajuddin, tapi senarainya agak panjang. Panjang. Jadi Tajuddin, you're not the only one. Banyak dah serik, banyak dah angkat tangan daripada pemimpin seperti Dr. Chandra Muzaffar, yang merupakan timbalan presiden, timbalan presiden Parti Keadilan. Hari ini saya tengok minggu lalu dia buat temu bual dalam sebuah akhbar tempatan. Dia kata Anwar Ibrahim tak pernah ikhlas dalam perjuangan. Satu ketika dahulu, lepas dia meninggalkan beliau, dia pernah menyatakan bahawa kalau Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri, it will be an unmitigated disaster. Dia sebut dalam bahasa Inggeris dan saya boleh terjemahkan, walaupun saya tak perlu terjemahkan kerana orang Pasir Salak ni dah moden saya kira. Tapi saya terjemahkan bahawa kalau Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri, akan berlaku malapetaka yang dahsyat, unmitigated disaster, mengikut Chandra Muzaffar. Bukan saja Dr. Chandra Muzaffar, Setiausaha Agung PKR pun dah berhenti. Datuk Salihuddin, yang antaranya yang rapat dengan beliau, Izam Makno, bekas setiausaha politik dia, setiausaha sulit dia, Anwar Syari dah berhenti. Kawan baiknya Datuk Nala Karupan pun dah meninggalkan dia. Dan banyak lagi pemimpin yang terakhirnya lawyer dia sendiri pun dah berhenti. Ya, ini Yang Berhormat Saudara Zulkifli Nordin, yang merupakan peguam dia, pun telah meninggalkan dia. Saya tak pernah tengok, tuan-tuan dan puan-puan, seorang pemimpin yang begini banyak
Orang yang rapat dengan dia telah meninggalkan dia. Mungkin ini satu rekod jugalah. Kalau kita hitungkan daripada Datuk Tajuddin, dia tak kira UMNO lah. Tapi orang ni dalam PKR pun dah tinggalkan dia. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, mestilah ada sesuatu yang tak kena kalau orang ni semua dah tinggalkan beliau. Jadi janganlah kita fikir ada alternatif yang lebih baik pada Barisan Nasional. Sebenarnya tidak ada. Tidak ada parti lain yang ada track record seperti UMNO dan Barisan Nasional. Dan tidak ada parti lain yang mampu menggantikan kita, yang boleh membuat perubahan dan transformasi yang besar serta menunaikan aspirasi dan pengharapan rakyat. Oleh itu, tuan-tuan dan puan-puan, saya amat berharap bila sampai pada masanya tuan-tuan dan puan-puan memberi mandat yang baru kepada Barisan Nasional untuk mentadbir negeri Perak dan negara kita yang tercinta Malaysia ini. Pilihan raya ini ialah untuk masa depan Malaysia, bukan untuk mana-mana pemimpin termasuk bagi diri saya sendiri. Pilihan raya ini ialah untuk masa depan Malaysia dan masa depan anak-anak dan cucu-cucu kita. This is about the future of Malaysia. Jadi marilah kita sama-sama membulatkan azam dan tekad kita. Kalaulah 50,000 yang berhimpun hari ini menyokong Barisan Nasional, 70,000 yang berhimpun di Gopeng petang tadi menyokong Barisan Nasional, insya Allah kita akan mendapat mandat daripada rakyat dalam pilihan raya yang akan datang ini. Saya ucapkan terima kasih, selamat maju jaya, dan dengan sukacitanya saya melancarkan majlis penyampaian dividen Felcra 2011 ini. Dan juga terima kasih kepada semua yang telah menjayakan perhimpunan besar-besaran kita pada malam ini.